Tak, seumur hidup saya tak pernah tambah nasi. Boleh-boleh saya tanya sekali lagi? Boleh-boleh. Bangun pagi selalu minum air masak. Faizal Hussein kuat minum. Jangan. Okey. Yang paling susah sekali untuk saya buat, saya kena hadir kat lokasi setiap hari. Wow. Tak ada hari pun yang saya tak ada. Dalam hari penggambaran, kemudian luka-luka kecil tu memang setiap hari. Baik. Pasu meletup tengah dalam syuting, sepihan kaca pasu tu masuk ke dahi saya, berdarah. Tertumbuk oleh pelakon-pelakon lain. Masuk pukul 5-6 pagi, pelakon bertumbuk. Okey bang, sorry bang. Boleh saya repeat sekali lagi soalan? Boleh. Abang berlakon tiap-tiap hari dekat set, tiap-tiap hari abang berada di set. Tiap-tiap hari? Setiap hari. Faizal Hussein tak solat Jumaat. Lokasi tempat shoot tu jauh daripada rumah ke? Jauh daripada rumah ke dekat? Selalunya memang jauh daripada rumah. Memang jauh. Kalau jauh tu solat Jumaat tu hukumnya digugurkan, tapi boleh semayang suhu lah kan? Boleh. So kita lebih baik bersangka baik dengan orang kan?